Ni kita akan pisahkan pokok crocodile rock daripada induk dan anak dia eh. Okay. So, cara dia adalah macam ni. Okay, kita tengok dulu ni struktur akar dia. Okay. Since kita nak pisahkan, kita lerai-leraikan dia. Lerai. Okay. Yang ini tanah yang saya gunakan adalah campuran tanah larua. Letak sedikit apa ni? Pelite, campur pelite. Nanti mungkin saya tunjuklah ya. Apa campuran tanah yang saya gunakan untuk pokok-pokok yang jenis ni eh. Okey. Pokok jenis ni selalunya kita hati-hati sikit lah sebab akar dia tu terlalu apa kecil je eh. Okay, saya nak cari dia punya apa ni ni eh, kita boleh rasa eh, yang kita boleh potong. Ni yang tadi telah dipotong dan ni adalah struktur akar dia. Okey. So, ni nanti kita boleh tanam, ni kita boleh pisahkan. Ni mungkin kita boleh pisahkan. Okey, nampak eh dia gebu eh. Okey. So, kita letak sini dulu. Okey, ni okay, kalau masa baru kita beli, dia nampak macam kecil-kecil ni eh. Okay. Dia bila dah besar, dia akan panjang kalau cukup cahaya. So, yang ini nak pisahkan boleh, nak biar pun boleh. So, since saya dah buat ni, saya pisah je lah. Okay, macam ni daun ni kita dah boleh, apa ni? Kita buka. Kita pisahkan je daripada induk ni, daun ni. Tapi daun ni kita jangan buang eh. Sebab kita boleh tanam semula daun ni. Eh, boleh pokok ni boleh dibuat pembiakan melalui daun juga eh. Okey, ni nampak dia dah tumbuh. Ni pun akar eh. Okey, yang tu pun ada akar. So, kita boleh cabut dah. Ni dah akar ni. So, nanti kita akan nampak pokok ni cantik lah. Okay, ni kita buang je. Ni nanti nampak eh. Belah atas ni kita akan nampak pokok yang cantik. Okay. Okay, so ini adalah contoh eh. Pokok yang dah berjaya membiak melalui daun ni, nampak tu. Okey. Jadi kita jangan buang eh. Sebab pokok ni pun sukar didapati juga eh. Okey. Jadi ni daun-daun ni semua nanti kita boleh apa guna semula untuk tanam. Cuma kadar keberhasilan untuk hidup melalui daun ni ikut rezeki jugalah eh. Okey, tapi kita akan cuba. Selalunya nanti apa yang saya buat ialah daun-daun ni saya cocok je balik kat sebelah-sebelah pokok ni. Okay. So saya nak tunjuk lagi sekali, iaitu Sansevieria crocodile. Cantik kan? Okay, bye.